레코드 홀딩. Round 1. Fight. 2. Fight. 3. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Round 4. Fight. You win. Round 1. Fight. Perfect. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Ikimasu.
You win. Good. Round 1. Fight. Sit. Yeah. Sit. Talk. Round 2. Fight. Ta! Sit. Huk. Sit. Huk. Sit. Huk. There! Yup. Ha! Ta! There! Yeah! Top! Top! KO. Round 3. Fight. Sit. KO. Round 4. Fight. Final round. Fight. Ikimasu. You win. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Perfect. Round 3. Fight. KO. You win. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Talk, talk, sit. Yeah.
Round 3. Fight. Ta! Sei! Sei! Hak! Sei! Hak! Top! Top! Yeah! Yeah! Sei! Ta! Hak! Top! KO. Round 4. Fight. Sei! KO. Final round. Fight.